Hari ni hujan, saya rasa nak berhenti dah ni. Hari pertama puasa. Hey, ini bacon lah. Weh. Okay. Tapi nak tutup lah. Tak laku. Kau tengok. Siapa biasa mengikuti forum Superbike Malaysia ni, orang lama ni? Tak ada lah, mana ada. Malu, blushing lah. Dia pun boleh comeback juga. Ini balik daripada Glasgow. Ini balik daripada patah tangan. Mm-hmm.
ke serius tu? Ini malam aku terhibur. Motor ni dia baru beli R1 YM dengan harga tak boleh cakap lah. Tapi motor ni second hand, mileage dia baru 1080. Untung. Dulu ada orang tanya saya, R1M ni apa maksud dia? Saya kata R1M tu, M tu untuk Malaysia. So kalau Thailand, T lah. Jadi janganlah percaya sangat. Company. I can't hear you because I got my earplugs. Yeah, very nice. Too slow for us. Look at that beautiful Kuala Lumpur. The bowl of something. Yes. The bowl of what? The bowl of opportunity. Yeah. Business and corruption. Business excitement. And used to be corruption. Now, no. We got this interesting question from Mr. Hanif. Hanif. And Mike tried to explain to him about what kind of bike he should get. So please, continue. Before that, I want to ask, where do you get this shirt? Oh, Zara. Zara. Almost exactly the same. Yeah. Who is the most handsome? Kenangan ni, pernah pakai ni. Jumpa dengan owner dia. So saya pun bagi tips macam mana nak pakai motor ni. Pakai dia, tak boleh pakai lah. Kita ada brother-brother sini bersahur. 1 o'clock in the morning at Genting. Cool, and you can see moon, half moon, and we still can see KL from up here clearly. And we're gonna swap bike with Mike. Mike is gonna ride the 797, and I'm gonna ride 796. Wah. Eh, tuan ni nampak lebih gempak sikit lah kan? Sebab dia ada riding mode. Yang tu tak ada riding mode. Lepas tu ni ada tempat pegang ni. Yang tu tak ada. Ada kat bawah. Mana? Ni. Ini dia punya. Yang ni basic tapi okey apa untuk Ducati, harga sangat waras, murah. Nak bagi nampak gempak lagi, tukar exhaust, full system. Ah, ini ada mode. Ada mod basic ya. Dia guna enjin yang sama dengan the previous one. Tapi dia dah fine tune. Fine tune bagi jadi lagi lembut, bukan lagi ganas. Tapi yang ni ganas. Bunyi standard je tu, macam seolah-olah ada exhaust. Ada exhaust pula, ada performance exhaust. Kita dengar lagi sekali.